Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okay, hari ni kita kat rumah customer. Customer ni menghadapi masalah bila pasang fuse dia meletup dah. So, TMB dah datang pun dia tak boleh buat lah. Dia kena panggil part wireman lah. Okay, TMB yang buka ni TMB eh? Ya, betul. Okay, TMB dah buka dah bagian nak pergi ke dalam rumah. Okay, tuan. Pengalaman saya dah banyak kali dah jumpa kes-kes macam ni. Kalau pasang fuse meletup saja, memang kabel daripada dalam daripada meter ni nak pergi ke dalam rumah, dia dah shorting. Okay. So memang kalau saya pakai meter saya ni, meter saya tu dia akan menunjukkan kabel ni masih okey lagi ataupun tak. Okey. Fungsi meter saya tu dia untuk menguji ketahanan tuan ni, kabel tuan ni masih okey lagi ataupun tak lah. Okey. So nanti dia akan bacaan dia saya akan tunjuk tuan, pakai meter saya ni sama ada kabel tuan ni dah shorting ataupun masih okey lagi. Kalau dah shorting, tuan terpaksa kena tarik kabel baru daripada sini pergi ke DB. So tak apa, saya akan keluarkan barang saya dulu. Okey. Okey. Ni saya pakai kilometer lah. Ni basic lah. Kalau kita nak check kabel tu dia dah shorting, tapi selalu pakai kabel ni apa, pakai meter ni susah. Okey, kalau bunyi ni mana dia dah bersentuh lah. Okey. So yang ni, kabel yang ni dia pergi ke meter. Okey. Yang ni pergi ke dalam rumah. TMB dah buat lah. So yang ni betul lah, ni kuning, biru, neutral. Okay. So kita nak tengok antara tahap yang pergi dalam rumah. Okay, dia tak ada bunyi. So susah lah saya nak guna meter ni. Saya kena guna meter lagi satu. Okay. Meter lagi satu yang menunjukkan betul-betul boleh tahu. Okay, stop dah. Okay, inilah meter dia. Alright. Okay. Dah tekan eh? Ya. Yeah. Okay, so ni lah nama dia insulation tester. Orang panggil, kalau wireman panggil mega lah. So kita select ke 500. Kita to test. Okay, ni sebab dia inject current tau. Okay, kalau bacaan dia menunjukkan OL ni, maknanya kabel tu ni masih okay lagi. Kalau menunjukkan bacaan dia bawah 1, 0 point something lah. Macam ni. Shorting lah. Okay. So kita buat tu punya kabel yang pergi ke dalam rumah. Okay. Alright. Okay. Red. Yellow. Shorting kan. Red, blue pun shorting. Yellow, blue pun shorting. Red, neutral. Shorting. Shorting. Blue okay. Tapi blue pun shorting lah. Macam mana? Kau nampak saya bacaan kan? Ya. So memang tak boleh nak buat apa tuan. Memang tu kena tarik kabel baru. Okay, tapi tak apa, saya nak double confirm. Saya nak cabut kabel daripada dalam rumah. DB atas tutup tak? Tutup. Semua off eh? Semua off. Dalam rumah pun off? Off. Okay, tak apa, kita cabut pergi ke main switch. Okay. So dah tekan merah tuan kan? Ya. Okay. Okay, saya nak cabut kabel daripada meter yang ni lah, dekat sini lah. Dia pergi ke DB kat sini. Saya nak cabut, so saya tak nak ada kena-mengena dengan DB lah. Walaupun off saja pun dah boleh check. Okay, so sebelum saya nak cabut, saya kena check dulu. Walaupun dekat meter tu tak pasang apa-apa kan. Okay, tak ada api. Tuan, okay. Nanti sebelum ni untuk kes tuan yang nanti dulu lah. Ni saya terang kat tuan. Okay, DB tuan ni sepatutnya kena pakai 3 tingkat tuan. Tuan punya tengok padat tak padat tuan. Tengok. So nanti kalau tuan nak repair, saya cadangkan tuan tukar yang 3 tingkat lagi bagus. Okay, dah start rakam lah. Dah. Okay tuan, tuan tengok yang ni saya cabut. Ya. Ni blue, yellow, red. Okay, saya mega kat sini pula. Orang panggil mega lah. Saya inject keadaan dia. Okay,
Okay. So saya test kat sini je. Red, yellow. Nampak tu kan? Dah shorting tu kan? Dia tak boleh bawa satu. Okay. Dia dah kena lah. Kabel tu mungkin dalam dinding tu dah kena. Antara red yang yellow dengan blue semua. Dia sebab amuk kabel. Okay. Yellow blue. 0.3 juga. Yellow red. 0.2. Memang dah kena lah. Okay. Red neutral. Sekejap, mana neutral dia? Neutral sini. Oh, shorting. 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 So masalah kabel tuan dah problem. Ni apa-apa saya nak tuan carilah dekat mana-mana dekat sini wiring yang untuk dalam rumah kan. Nak cari punca memang tak akan jumpa sebab incoming saja dah problem. So incoming ni tuan masuk macam mana pun fuse berapa banyak pun dia akan meletup, dia akan benah fuse tu, tak boleh buat apa. TMB dah akan datang 2 kali paling limit lah, 2 ke 3 kali untuk nak menukarkan fuse. Kalau dia asyik-asyik datang tukar fuse, tuan kena panggil apa ni, wireman macam saya lah. Okay, kadang-kadang berpunca daripada unbalanced. Okay, unbalanced tu bermaksud contohlah red ni asyik-asyik fuse dia putus dia. Untuk fuse red saja. Itu unbalanced sebab banyak elektrik, barang elektrik menggunakan dekat face rate. Beban elektrik terlalu banyak menggunakan dekat face rate. Okay, itu saya dah jumpa apa ni, masa bulan lepas dua office dengan kedai makan. Okay, so itu unbalanced. Kalau macam kes rumah tuan ni dah pernah lah ya, apa rumah customer saya sebelum ni jadi masa sama juga macam ni. Berpunca daripada kabel incoming dah problem. Okay, so dia dah shorting dalam dinding ataupun bawah tanah. Okay, terbaik.